Untuk makluman sebagai panduan pada yang berhormat, negeri Sarawak memang menjadi kawasan satu negeri tumpuan kerana untuk makluman yang berhormat, liputan 4G di Sarawak sekarang ini hanya berada pada tahap 80.84% berbanding dengan nasional liputan 4G pada tahap kira-kira 94%. Dan di kawasan Julau, saya mengambil perhatian kerana liputan LTE 4G atau Long Term Evolution for Generation 4G hanya pada tahap 27.34%. Jadi terdapat kesenjangan yang besar di antara Sarawak dengan Julau, apalagi dibandingkan dengan nasional. Oleh kerana itu, kerajaan telah telah mengaturkan supaya satu program besar dibuat untuk di kawasan Parlimen yang berhormat, yang meliputi kawasan-kawasan yang ada yang berhormat bangkitkan sewaktu perbahasan yang berhormat baru-baru ini, termasuklah di kawasan-kawasan seperti di Nagadayu, di Ulu Kuta, di Nagawak, di Ganega, Ulu Padanom, di Marurun, di Ulu Sigai dan Naga Ensiring, ya, yang berhormat. Dan di kawasan yang berhormat telah disiapkan perancangan untuk membina menara baru. Terpaksa dibina lebih banyak menara baru, iaitu sebanyak 47 menara baru. Di samping itu yang berhormat, di kawasan yang berhormat juga sebanyak 38 stesen yang telah dinaik tarafkan, 3 telah siap dan 35 lagi sedang kita laksanakan. Selain daripada itu, premis tersedia gentian optik ataupun premis yang mendapat khidmat gentian optik, kita ingin tingkatkan kepada 315 lagi, 226 telah siap. Dan oleh kerana kawasan yang berhormat merupakan kawasan pendalaman dan juga banyak kawasan yang agak jauh daripada bandar dan tempat tinggal yang agak terasing dan sukar bagi kita membina menara cara biasa, maka jalur lebar satelit perlu diadakan bagi kawasan Parlimen Julau. Dan untuk itu sebanyak 46 projek bagi menyampaikan khidmat melalui jalur lebar satelit. Kemudian untuk makluman yang berhormat juga, dalam kawasan yang berhormat kita melaksanakan program Point of Presence, iaitu untuk menyalurkan fiber optik ke kawasan-kawasan sekolah supaya mendapat bekalan konektiviti yang lebih stabil. Dan untuk itu ada 35 buah sekolah terlibat di kawasan Parlimen Julau. Itu menandakan betapa kawasan Mohamad menjadi satu kawasan tumpuan, dan kesemuanya ini akan dimulakan bulan hadapan untuk makluman yang berhormat, dan kita harap dapat disiapkan sebelum akhir tahun hadapan supaya menjelang akhir tahun hadapan di kawasan yang berhormat liputannya akan menjadi setara atau hampir setara dengan national average bagi kesemuanya mendapat liputan 4G ataupun long term evolution for generation.